pakar bom Abu Sayyaf masih hidup. Polis telah mengerahkan komando UTK untuk ke pantai timur Sabah. Kerahan pasukan komando polis itu juga adalah untuk menangani isu berkaitan kumpulan pengganas Abu Sayyaf ASG. Terutamanya berikutan laporan pakar pembuat bom kumpulan pengganas itu, Muzrima Mundi Sawadjan, masih lagi hidup. Memetik laporan daripada sumber portal pertahanan Defence Security Asia, anggota komando unit tindakan khas UTK akan dikerah ke kawasan pantai timur Sabah sebagai sebahagian daripada usaha polis diraja Malaysia untuk meningkatkan tahap keselamatan kawasan tersebut. Kerahan pasukan komando polis itu juga adalah untuk menangani isu berkaitan kumpulan pengganas Abu Sayyaf. Pengarah Jabatan Keselamatan di Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam JKDNKA Bukit Aman, Dato' Hazani Ghazali berkata, walaupun sudah lebih 2 tahun tidak berlakunya kes-kes penculikan khususnya di pantai timur Sabah, tetapi tahap kawalan keselamatan tetap dipertingkat. Hal ini juga berikutan maklumat mengenai sub ketua kumpulan Abu Sayyaf yang juga pakar pembuat bom, iaitu Muzrima atau Mundi Sawadjan, disahkan masih lagi hidup dan ini akan menjadikan kawalan diperketatkan. Pihak keselamatan akan sentiasa mendapatkan maklumat daripada Western Mindanao Command, J2 Westmincom, katanya kepada pemberita di Kelantan. Status berkenaan Muzrima yang dikendaki di kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah, ESKOM, telah disahkan hasil perkongsian maklumat daripada Pasukan Keselamatan Filipina melibatkan Joint Task Force Sulu JTFS serta J2 Westmincom kerana terbabit di dalam beberapa siri pertempuran dan pertembungan dengan Pasukan Keselamatan Filipina semenjak Julai 2021. Berdasarkan maklumat risikan, kali terakhir dia dilihat adalah pada 10 Januari lepas di sebuah kawasan di Sulu ketika keluar mengambil makanan. Selain mempunyai kepakaran di dalam membuat bom, Muzrima yang juga anak saudara kepada pemimpin kanan Abu Sayyaf iaitu Hatib Hajan Sawadjan turut dikenal pasti sebagai perancang letupan beberapa insiden di Jolo, Filipina pada tahun 2020, termasuk insiden letupan bom di The Our Lady of Mount Carmel Cathedral Jolo yang mengorbankan kira-kira 20 orang. Bapa saudara Muzrima iaitu Hatib merupakan ketua kumpulan faksi kumpulan Abu Sayyaf yang menyokong perjuangan kumpulan pengganas Islamic State IS ataupun Daesh. Sementara itu, mengulas mengenai kawalan sepadan darat di sepadan Malaysia Thailand, Hazani berkata unit berkuda pasukan sepadan persekutuan FRU akan ditempatkan di Kelantan pada Mac nanti.